Hai, selamat datang ke Nasi Campur. Saya Aziz. Dan saya Zara. Saya Syira. So, hari ini kita nak cerita pasal Nasi Campur. Kejap, sebelum tu Nasi Campur tu apa? Okay. Siapa yang bagi nama Nasi Campur ni? Cuba Zara terangkan sikit. Explain ke orang nak tahu ni. Aku yang bagi ni. Alright, betul. So, nasi campur ni sebenarnya dia macam makanan tu. Dah, nasi ni memang makanan kan. So, okay, dia macam base. Dia campur dengan lauk-lauk kan. So, dia bagi sedap tau. Oh, kiranya nasi tu putih campur dengan lauk-lauk. So, benda tu lebih menarik lah. Alright. So, rancangan tu macam tu jugalah. Okay, sekarang ni rancangan kita ni mesti ada benda-benda menarik kan. So, macam, okay, first. Korang kita, apa nak bagi? Kita okay, buat tips. Alright, tip. Okay, games. Games lagi? Dan kita buat macam-macam benda. Alright, tip pertama kita apa? Tips pertama. Tengok ni. Okay. Sekarang kita nak buat apa? Kita buat pantai tapi lupa. Apa masalah kau ni? Syira, benda apa yang penting kau boleh lupa dalam satu hari? Benda apa yang aku boleh lupa eh? Perkara pun boleh kan? Perkara pun boleh. Dua-dua sama. Alright. Okay, benda yang aku selalu lupa, aku selalu lupa hari. Sekejap. Hari ni apa? Betul, dia memang lupa hari ni hari apa. Sebab tu aku penat lah hari beritahu dia apa hari ni apa. Dia tanya aku hari. Zara. Tak, hari tu. Okay, hari tu. Susah kot. Maksudnya, okay. Dia ada Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Ha. Sabtu, Ahad. Okey. Aku ada masalah satu benda je, aku lupa nombor telefon rumah. Boy, benda penting kot. Betul lah, benda penting tapi aku terlupa kan. So mungkin benda aku simple, kena 10 digit je boy. 10 digit tu yang susah. Okey. Apa nombor telefon rumah kau? Okey. Takkan. Nampak dia pun tak ingat. So kita ada geng lah. Alright. So Syira apa tadi? Oh, Zara. Okay. Zara sekarang selalu lupa apa? Lupa. Benda paling kau. Kalau aku tahu aku orang tadi ah. Aku lupa password. Kau lupa phone. Pun kau lupa. Mana kau lupa password phone dan kau lupa nak bercakap. Okey, tak apa. So kau lupa password phone kau. Password laptop ingat? Laptop. Tu lah, bila kadang-kadang macam coffee sama. Sama lah. Oh, kiranya semua benda digital kau lupa lah. Yang berpasu lah, maksudnya berpasu lah. Berpasu semua. So sekarang ni, apa password phone kau? Tak boleh tahu lah. Korang yang tengok ni, kalau ada apa-apa nak komen ke, nak tanya kita orang ke, so komen lah dekat bawah ni. Apa benda yang korang rasa? Kira apa korang yang ada idea ke, kau just komen je dekat so kita bawah akan jawab so, lah. Kita betul akan balas balik komen korang. So segmen sekarang adalah tentang legend. Legend. So apa itu legend? Korang tahu tak legend tu apa? Legend. Ah, apa legend tu? Legend. Nampak tak sampai lagi apa tu legend? Okay, legend tu apa Zara? Legend tu seseorang ataupun benda yang banyak pengalaman. Alright ke? Boleh panggil lah. Boleh. Beliau okay dari Pandan Indah. Alright. Beliau datang naik motor. Wow, super baik. Berkasut merah, berbaju putih dengan yes berseluar negeri. Salah tu, saya rasa seluar dengri. Dengri betul. Ya, yeah. Okay. Seluar dengri. So, kita menjemput. Dipersilakan Abang Fazli. Cepat duduk. Okay, saya dengar Abang Fazli minat Nora Danish eh? Oh, Nora Danish! Oh my god! So, betul ke Abang minat Nora Danish? Abang minat okay, sebab betul dia punya suara ke? Sebab muka dia? Ataupun sebab lakonan dia? Ah, lakonan dia menarik ke? Ah, karakter. Oh, karakter dia lah. Kira-kira dia menarik, betul. So, apa apa karakter yang paling abang suka? Waktu dia bawa karakter apa? Waktu dia bawa karakter apa? Ha, kan dia kan banyak berlakon cerita semua kan. So, apa karakter dia? Mungkin karakter dia yang girlish. Girlish. Yang mungkin straight sikit. Manja-manja. Street nampak lebih menawan di hati tu. Okay. Fatah Amin. Dengar cerita Fatah Amin selalu datang studio abang. Apa kesedap ke suara dia? Dia dulu datang studio pada tahun 2013. 2013? Oh, 3 tahun lepas. 4 tahun lepas. 4 tahun lepas. Dia ada kompos lagu. Lagu okay dengan Diri Bebas. Lagu apa tu bang?
lagu apa? Lagu untuk dalam filem Playboy itu. Oh, macam mana lagu dia? Drama, drama. Ada nyanyinya. Ha. So nak sedap, nak cuma nak tanya. Suara dia sedap ke? Suara sedap. Ha. Kalau abang, dia datang studio abang, saya abang, abang recording tu, abang dengar suara dia macam Fatah Amin ni boleh jadi artis ke? Tak boleh. Ha, ke boleh. Atau saya pelakon. Lebih layak jadi artis? Dia Fatah Haziq? Oh tak boleh, okay, maaf, maaf. Dia penting kalau nyanyi ni feel lah. Oh, feel lebih penting lah. So dia ada feel lah. Dia ada feel, lakonan dia. Macam dulu kita tengok, dia macam kaku sikit kan. Betul. Now sekarang ni, dia pick up. Dia jadi... Okay. Oh, dia jadi... Dia cepat terima apa yang dia ajar. Oh, okey. So, Abang Fazli suka makan nasi campur tak? Nasi campur, makan lah. Makan hari-hari lah nasi campur kan. So, nasi campur kan? Abang selalu makan kat rumah kan? Mesti lah dekat restoran kan? Apa ni Zara? Okey, maksudnya okay. Kalau abang makan nasi campur ni. Kedai mana paling apa favorite abang? Favorite abang. Favorite. Kedai paling abang suka nasi campur. Campur rasanya tak banyak kedai yang best lah. Tapi selalu makan kat rumah. Kira abang masak sendiri lah. Alhamdulillah. Abang masak sendiri tau. Diorang tak reti masak, abang ni reti masak. Sorry. Korang reti masak? Okey, maaf korang reti masak. Oh, sebelum kita suruh Abang Fazli explain. Okey, Abang Fazli ni, saya tahu sebesar sikit Abang Fazli ni, maaf ya Abang Lee ni. Dia ada studio sendiri. Dia ada lighting sendiri. So, boleh tak Abang ni cerita lagi? Explain lagi lebih. Tentang Abang Di. Apa yang Abang Di buat semua. Okey, kalau dalam untuk perniagaan ni saya buat macam studio. Okey, studio. Jamming studio ada. Alright. Lepas tu recording studio. Recording studio. Dan yang lain-lain event. Event. Oh, Abang Di buat event. Event ada. Buat untuk yang paling besar saya buat itu yang PD Bike Week. Oh, PD. Kalau live telecast dengan Astro Awan ni, project session ada. So, satu soalan lagi eh. Macam mana Abang Li... macam mana nak contact Abang Li? Sebelum tu. Macam mana Abang Li nak... Bila kira nak balance lah. Macam Abang Li ada studio. Dan Abang Li juga ada motosikal dengan ada team-team bike semua kan. So, macam mana nak... Okay, kira studio tu Abang Li punya betul? Okay, so macam mana nak compare kan? Maksudnya macam mana nak balance lah? Kerja dengan hobi? Kerja dengan hobi? Kerja dengan hobi, kerja is the first lah. Alright, betul. Masa macam contoh kalau satu hari tu memang tak ada program, baru saya pergi berehat ke apa. Alright. Pergi ride ya. Okay, sangat menarik. So, macam mana kalau ada minat lah. Minat abang ataupun orang-orang yang kenal abang, maksudnya nak tengok abang daripada mana? Insta ke? Macam mana ada orang semua nak contact abang? Macam nak contact abang? Saya tak suka expose sangat. Okay, sini lah channel yang betul kita nak exposekan Abang Li. Okay, Abang Li. Nama studio abang ni apa? Soundcheck Studio Entertainment. Soundcheck Studio. Mesti kat Pandai Indah betul? Lama lah. Since 2001. Oh, 2001. Lama, okay. 17 tahun. Cepat 17 tahun? 16 lah. Tahun, okey, 16 tahun tu, 16 tahun. Silap, okey. Kau ultimate ke tu? Matematik fail. Memang tu kelemahan saya matematik. Ha, susah nak mengira. Lepas tu tak niaga lagi pada sekarang. Tempat studio Bandi. Dekat Pandai Indah. Pandai Indah tu dekat mana? Mungkin ada bangunan sebelah dia yang orang senang nak locate tempat senang tu. Senang nak access daripada tu. Kalau ni, daripada Dewan MPJ lah. Betul tu sebelah lah kini ni? Tu sebelah Dewan. Opposite dengan sekolah menengah Pandai Indah. Berdepan dengan dia. Oh, okey. So kalau korang nak cari studio Abang Li, Soundcheck Studio. Saya cari studio berdepan MPJ. MPAJ. Dewan MPAJ. Depan dia Soundcheck Studio kat tingkat atas. Betul Abang Li? Betul. Alright. So, Syira. Okey, Abang Li. Kira salah kat Fatah Amin. dia kira peminat Fatah Amin lah. Cuma dia tak sampai nak cakap kat abang. So abang tolong sampaikan kisah. Tak, susah kan nak jumpa dia kan? Susah kot. Betul susah. Senang kan sekarang kau nak jumpa dia pergi kafe dia. Oh, dia ada kafe dia? Ada kafe. Dekat mana? Ada dekat Kota Damansara. Nama kafe dia? Stalkers Cafe. So siapa yang nak jumpa Fatah Amin boleh pergi Stalkers Cafe. Kota Damansara. So kita orang tiga ni lepas habis ni kita akan gerak ke sana. Yes. Jumpa Fatah Haziq. Oh maaf, Fatah Amin. Ya betul, Fatah Amin. Okay. Abang Li,
sebelum kita tamatkan segmen ni, boleh tak Abang Lee bagi sedikit ucapan dekat peminat-peminat Abang kat luar sana? Peminat? Haa, mesti ada peminat dalam diam. Macam mana? Kalau bekerja ke apa, kerja dengan ikhlas, buat yang terbaik. Baik. Orang akan apa, macam satisfied. Oh, right, betul-betul. Kita punya servis semua. Okay, jangan lupa saksikan Nasi Campur di channel Rojak Session setiap hari Khamis jam daripada YouTube channel. Yeah. Tu Zara dan Syira, kita dah tahu kan, kita dah dekat penghujung rancangan. Betul. So lagi, so ni sebenarnya tak boleh guna dah ayat so ni sebenarnya. Jangan guna so. Oops. Okay. Ada ada soalan daripada kita punya producer. So, mari kita tengok soalan dia apa eh. Apa ni? Donald Trump? Yes, Donald Trump. So, kita punya... So, kita kena cerita pasal Donald Trump ni eh. Donald Trump, dia seorang presiden Amerika Syarikat. Amerika Syarikat. So. Amerika Syarikat and dia seorang... Yang sangat... Sekejap, Donald Trump ni yang rambut putih tu ke? Yang blonde hair. Blonde hair. Alright. Oh, yang tak ada rambut tu? Nama itu Obama. Oh, Obama silap. Dekat-dekat dalam muka orang. Hitam putih. Oh, tak. Warna kulit memang beza tapi muka hampir sama lah. So, Donald Trump. Tak silap aku. Donald Trump ni ada... Dia ada satu kedai dekat Gombak. Nama dia Trump Enterprise. Tu kedai apa tu? Tu kedai ni memang pemilik ni Donald Trump. Dia tak tulis nama Donald, dia letak nama glamour dia Trump. Trump lah. Trump Enterprise tapi... Tapi menarik. Memang betul owner dia, Donald Trump yang apa? Donald Trump yang Malaysia punya lah. Oh. Kalau negara. Dia jual peralatan macam kerusi-kerusi semua yang... Perabot lah. Kira tu mungkin side job dia lah. Side job? Side job dia. Sebab dia presiden kan. So mungkin dia bosan-bosan, dia buka satu kedai kat Malaysia. Trump kerja. Enterprise. Itulah kerja dia. Okay, baiklah. Kita dah sampai di penghujung rancangan. Okay, jangan lupa saksikan satu segmen untuk esok. Apa ya? Rojak Session. Rojak Session. Setiap hari Jumaat, okay? Rojak Session. Esok akan bersama dengan seorang penyanyi tanah air terhebat. Yes. Hebat tu. Dia memang orang... Dia memang hebat dalam menyanyi dan bermain muzik. So, okey, besok tengok ramai-ramai. Ramai-ramai tengok. Pukul 10, 10. 9:30 malam. Dan jangan lupa subscribe. Apa nama dia? Subscribe. Di Rojak Session. Rojak Session. So, kalau korang nak komen apa-apa, komen je kat bawah. So, kita orang boleh reply. Kalau boleh, kalau ada komen lah. Kalau ada komen. Harap ada komen lah. So, kita orang boleh interaksi lagi. Okay, please subscribe and follow kita orang kat FB, yes. Twitter, betul. Twitter, Facebook, like page kita orang dan page sekali adalah subscribe dekat YouTube Rojak Session. Yes. And jangan lupa subscribe and thumbs up. Yes, like. One like, one donation. Tunggu. Next week kita orang punya episode 1 dekat YouTube. Dekat YouTube Rojak Session. Alright. Rajin-rajinlah check YouTube. Selalu scroll, nanti kau nampak lah episod 1 kita orang next week. So, okay. Jangan lupa next video Nasi Campur. Yes. Nasi Campur. Saya Aziz. Saya Zara. Saya Syira. Bye bye. Lupa. Penting tapi lupa.